Bermula sebagai harapan, perseorangan wanita negara kini hanya tinggal kenangan apabila bekas nombor satu negara Goh Jin Wei mengumumkan persaraannya menerusi saluran YouTube-nya sendiri. Jin Wei menegaskan di sebalik keputusan berat ini, kesihatannya lebih penting apabila dos ubat-ubatan yang harus diambil semakin meningkat supaya sejajar dengan intensiti latihan. Hai, 大家好，如目标提所示，我已经退役了。 因为自从一九年开完刀后，其实每天还是需要依靠药物来支撑每一天的生活，而且药性也越来越大，所以为了自己的健康着想，不得不提早结束生涯。有很多的遗憾和不舍，但我相信人生的路还很长很长，我相信只要肯努力，不管以后 Dalam pada itu, Nadia Arina sempat mendapat reaksi Presiden Persatuan Badminton Malaysia Tan Sri Nurza Zakaria mengenai persaraan pemenampingan emas Olimpik Remaja 2018 Goh Jin Wei. Okey, pertama sekali saya telah diberitahu terhadap persaraan Goh Jin Wei ini sebaik saja saya pulang daripada Olimpik ya, kerana beliau tidak tidak boleh lagi menahan training yang begitu rigorous. Kerana beliau telah mengatakan beliau telah berjumpa dengan 9 specialist di Malaysia, saya juga telah mencadangkan bahawa saya sanggup offer kepada Goh Jin Wei untuk mencari mana saja specialist di luar negara yang terbaik untuk mengubati beliau. I think we will respect her decision, bukan sebab kita ni, tapi memang saya prihatin terhadap kebajikan player-player saya, dan saya telah mengadakan perbincangan dengan Goh Jin Wei. In fact, masa dia surgery, I was there. Saya pun dah beritahu kepada ibu beliau bahawa kita akan buat apa yang terbaik untuk Goh Jin Wei. Ini merupakan satu, kita tentu saja rasa sedih terhadap kehilangan seorang yang sangat berpotensi di peringkat dunia. Kita memang meletakkan Goh Jin Wei dalam perancangan kita. Beliau adalah dalam bahasa usia muda telah menjadi gold medalist pada Youth Olympic, World Junior Champion, dan ini tentu saja merupakan satu kehilangan yang sangat besar kepada BM dan juga badminton.